Ya, ramai pandang serong pada orang yang nak nikah muda. Ada kata orang yang nak nikah muda ni gatal lah. So macam mana nak bagi tahu, minta izin dengan mak kita yang kita nak nikah muda? Baik, ini orang-orang muda boleh nikah. Inilah sebenarnya sunnah. Nabi kata, ya ma'syara syabab, wahai orang-orang muda, geng kita. Geng kita tu kita tambah lah. Ma'syara syabab maknanya wahai orang muda. Manistata aminkum alba'ah faliyatazawaj. Siapa mampu kahwin, silakan berkahwin. Bagus kahwin muda. Cuma mentaliti kita umat Melayu ni nak tak faham. Jalan-jalan semua. Kahwin muda pakai tok ni usah. Faham tak? Patut Nabi suruh kahwin muda. Dah kan tua, bagi orang boleh kahwin tapi orang muda tu baik. Pernah sahabat dikahwin dengan janda. Nabi tanya dia, Nabi tengok dia kahwin semalam, Nabi kata, haji kau, am saya kau. Ada kamu kahwin janda atau anak raya? Maka jawabnya sahabat, sayyid ya Rasulullah, janda. Rasulullah. Nabi kata, halal bikra. Kenapa tak kahwin orang muda? Tulang ibu kau, tulang ibu ha. Kalau kamu kahwin dengan orang muda, boleh bermain-main. Nampak lagi? Seronok tak? Dan kalau orang tua kahwin, bolehlah kahwin. Tapi main boleh? Tak boleh nak main. Muda sedap main kahwin. Orang lelaki. Mu suka pula dah. Bukan main tu, main lain. Dok Nabi kata tulang buka wa tulang ibuha. Faham tak? Kamu bermain dengan dia, dia bermain dengan kamu. Ni lah ni hadis ni. Faham? Ha. Mu ingat aku lepong ke apa? Maksudnya bila suami isteri tu muda, lebih gembira, lebih seronok. Faham tak? Happy-nya lebih. Kerana sehat tubuh badan. Tak? Gagah. Napas panjang. So sebenarnya perkahwinan ni kalau kita faham, dialah penghibur nombor satu manusia. Sebab bila kita kahwin, kita bermain suami isteri di rumah. Macam-macam benda boleh main. Ni tak kerja, kita tak ada, tak kahwin, kita main badminton, main luar. Nak main bola, keluar rumah, dah ada bini, main bola di rumah. Sungguh. Yang main bola ya. Okey, you jadi goalkeeper, air tendang. Tendang slow dah, nak dalam rumah, jangan tendang kuat pula. Pecoh habis perih-perih kampung lagi. Maknanya main dah. Seronok dah. Seronok. Puas dah abang. Semalam main bola. Hari ni kita main dia pula. Kita video. Kita main game pula. Faham? PlayStation pula bang. Ni for speed sekali. Main. Seronok tu. Dah kata bini kita tua dah. Kita kahwin janda tu. Umur 73. Gerti PlayStation. Nak pegang. Pegang kat Emre. Dah pegang, dah pegang. Dah pandai nak pegang. Faham? Kampung-kampung tak ada alat-alat canggih, tak ada gadget. Main-main kejar. Tu seronok. Sebenarnya di rumah kita seronok. Kita balik dulu, isteri kita tengah akak barang. Barang kereta nak masuk dalam rumah. Kita masuk belakang pintu, tinusu. Ni orang pergi main. Mu main lain tadi. Main ni ya. Berak mu ni. Kita masuk belakang pintu. Bini kita masuk. Bang. Mana pula ni? Kita pun tutup mata dia ke belakang. Pegang. Kita pegang mata, tutup. Cerita ke siapa saya? Seronok dia. Tu main. Esok main pula. Bini kita duduk balik pasar. Kita pun masuk dalam almari. Ataupun kemarin ya. Bini pula masuk. Bini masuk kan? Bini masuk pula. Kemarin duduk lip itu. Aku nak buat ke laki aku. Duduk dalam almari baju. Laki pun balik dalam. Mana pula dia ni?
buka pintu. Ha, awak gitu. Ha, seronok. Oh, kejut abang. Seronok. Seronok. Nah. Ha. Esok laki pula masuk dalam kubur. Nah, main gitu ah. Bini pun kuci kubur. Jadi janganlah siapa kita tak faham satu benda dah nak kahwin. Atas alasan kahwin muda sunnah. Tak betul juga. Sekolah pun tak tahu tengah tepi. Nak. Haa. Alik betul pun dah nak sebut lagi. Nah, jadi tengok. Belajar ni buat mesti kita pandai sekolah. Tak mesti kita degree baru nak kahwin. Tapi kurang fahamlah erti seorang suami. Faham kita apa erti seorang isteri. Silakan. Walaupun umur baru 18 tahun. Jangan kerana nafsu semata-mata. Nak, kerana tanggungjawab. Nah.